Tu jelia. Ini tahu rasa saja lah. Mira ka piglam bin umang. Aduh lah mak. Kak tanda dah. Hei. Jalan dah dah kalah lah nak salah jenak. Kalah di jalan itu kakak ni. Kalah. Aduh lah. Kalah boleh isi kulkas lah. Tuh. Hei. Benda je buang-buang. Babak kedua. Iya kakak. Mira tai ni macam ni. Tujuan jadi dah ada tanda. Iya, gila tanda. Ini kasi nyaman dah. Wah, ada apa coba boleh. Duh, dua orang.